Assalamualaikum, apa khabar? 10 benda yang ada dalam kereta saya sebab ramai yang duk tanya juga. Nombor 1, first aid kit. Yang ini memang saya ada dalam kereta saya untuk kegunaan saya ataupun untuk kegunaan orang lain yang kita boleh bantu dan ya, kena belajar cara nak gunakan first aid kit. Nombor 2, lampu suluh. Ya, handphone pun ada lampu suluh, tapi kalau ada lampu suluh yang sendiri, lebih mudah, especially belah malam, kita boleh bantu orang, warning orang depan ada accident atau objek. Nombor 3, pemecah cermin atau pemotong seat belt. Yang ini saya ada, alat dia besar ni, kecil saja, murah je. Saya letak dalam semua kereta, letak dekat-dekat dengan driver. So, emergency, na'udzubillah min zalik, saya boleh gunakan benda tu. Nombor 4, pisau lipat. Bukan bawa parang, bukan bawa pisau nak bergaduh, bukan. Untuk potong buah ataupun kalau ada tali ke sangkut, kabel ke sangkut, kita boleh pakai. Jadi cari pisau lipat yang tahan lama sikit dan yang tajam. Ya, murah pun boleh, mahal pun boleh. Nombor 5, pam tayar 12 volt. Yang ni memang saya ada dalam semua kenderaan saya termasuk motosikal juga sebab kebanyakan pancit disebabkan oleh bocor yang kecil. Jadi saya pam, angin, insyaAllah saya boleh jalan lebih kurang dalam setengah jam lagi sampai tempat selamat. Baru saya either tukar tayar ataupun saya pakai puncture kit untuk tutup lubang tu. So, lebih cepat, lebih selamat. Nombor 6, safety cone. Ini bagus. Kalau anda nampak kereta rosak ke apa dan anda tahu dia di tempat lokasi yang berbahaya, letakkan cone tu lebih kurang 50 meter daripada kenderaan tu. Jangan letak tengah corner, letak sebelum selekoh. Jadi, bila orang tengok cone tu, dia tahu selepas selekoh tu ada kenderaan atau ada objek-objek berbahaya. Nombor 7, nombor syarikat insurans anda. Kebanyakan orang bila saya berhenti bila accident, you tahu tak insurans you mana? Tak ingat langsung. So, either tampal dekat windscreen tu, yang lekatkan road tax tu, boleh letak nombor insurans, syarikat insurans tu sendiri punya pelekat ataupun simpan dalam handphone. Syarikat insurans pun ada tow truck. Jadi, anda boleh guna tow truck daripada syarikat insurans itu sendiri. Nombor 8, jumper cable. Kereta automatic tak boleh nak tolak, so kalau bateri dia kong, letaklah satu. Kalau anda tak pakai pun, anda boleh tolong orang lain. Anda dapat pahala free, kan? Nombor 9, hose repair kit. Kebanyakan kereta sekarang ni, especially macam truck, dia guna engine turbo. So, dia ada hose dan hose tu kadang-kadang boleh bocor. So, tapekan lubang bocor tu, anda dah boleh berjalan. Paling penting anda tak sangkut di perjalanan. Itu yang bagus. Nombor 10 yang terakhir sekali, duit. Ya, saya adalah simpan duit sikit tapi bukannya RM3,000-4,000 dalam kereta. Saya simpan dalam RM20-30 sahaja. Okey, untuk emergency, kadang-kadang tak cukup duit kecil ke apa ke. Ataupun ada yang saya tengok sangkut dekat tol sebab tak cukup duit nak bayar, nak top up, tak cenggur. Call Roger, awek datang rescue. Ha. So letaklah duit sikit, sorok. Sorok ya, jangan letak merata macam tu je, kan kena pecah cermin kau orang. Itu dia 10 benda yang wajib ada dalam kenderaan-kenderaan saya lah. Terutama kereta ataupun truck. Now, ini ialah 6 benda yang anda tak boleh tinggalkan dalam kereta anda. Ini penting ya. Jangan tinggalkan dalam kereta anda. Nombor 1, botol spray aerosol. Okey, tin aerosol. Bukan botol, tin aerosol tu. Contohnya pewangi ataupun Lysol ataupun apa tu, anti, apa dia panggil tu? Apa dia panggil tu? Yang spray anti kuman tu. Sanitizer yang can tu. Ha, yang itu, apa jenis tin lah? Reset ke kalau kau rasa kau nak sembuh reset dalam kereta kau kan? Yang itu jangan tinggal dalam kereta kerana tin-tin aerosol ni bertekanan tinggi dan dia boleh meletup. Okey? Ingat, Malaysia sekarang panas dah cuaca dia. Tak macam dulu. Nombor 2, power bank. Power bank memang ada risiko untuk meletup jika ditinggalkan di dalam tempat bersuhu tinggi seperti dalam kereta. Nombor 3, lighter. Jarang berlaku tetapi bila berlaku kerugian dia berpuluh ribu, beratus ribu. Jangan tinggalkan lighter, okey? Pemetik api dalam kereta. Nombor 4, tong petrol dengan minyak dia sekali. Tong kosong, okey. Ada petrol, kau jangan letak dalam kereta. Cari naas lah tu. Sebabnya apa? Gas dia boleh meruap masuk ke ruang kabin dengan kau sekali tiong. Ya? Yeah? Even orang yang berjalan jauh tu pun, tong petrol dia orang letak dekat luar. Okey, kau tengok kayak motrofi apa semua tu, semua letak kat luar, bukan dekat dalam. Bahaya. Nombor 5, siapa yang hisap vape? Ha, kalau boleh, berhenti. Tapi kalau anda vape, jangan tinggalkan vape dalam kereta kerana vape ada bateri. Bateri dia kapasiti tinggi juga. Dan nombor 6, paling penting sekali, jangan sekali-kali tinggalkan anak dalam kereta. Yang itu saya tak payah ceritalah kenapa. Sekian saja daripada saya, Haji Samsui. Assalamualaikum. Jangan lupa subscribe channel kami dan tekan butang loceng supaya anda tahu bila video baru kami akan muncul.